Wehehe, mantep cuy, ada Godzilla di sini. Keren, kita simpan dalam box. Wehehe, keren cuy, banyak mainan di sini. Kita masukkan ke dalam keranjang satu persatu. King Kong. Mantap. T-Rex. Keren. Kelinci. Mantul. Babi hutan. Keren. Brachiosaurus. Mantap. Katak. Keren. Jerapah. Mantul. Kambing. Keren. Rusa. Mantap. Kuda. Keren. Triceratops. Mantul. Badak. Keren. Ayam jantan. Mantul. Kupu-kupu. Keren. Macan tut es. Harimau. Keren. Kuda nil. Mantap. Brontosaurus. Keren. Induk gajah. Mantap. Kucing. Mantul. Belalang. Keren. Kerbau. Mantap. Induk sapi. Keren. Unta. Mantul. Kura-kura. Keren. Buaya. Mantap. Dinosaurus. Mantul. Kepiting. Keren. Singa. Mantap. Anak bebek. Mantap.
mantul. Zebra. Keren. Lebah. Mantap. Dinosaurus. Keren. Macan tutul. Mantul cuy, sudah semua cuy. Keren.